pixie dust. Without it, we can't fly. We have to get it back. Pirates. Maybe they're nice pirates. Right. A toast to the captain! Ahoy! Now the hair makes sense. Hi, nama saya Nur Wahida. Hari ini saya akan menceritakan sebuah filem animasi yang bertajuk Tinkerbell and the Pirate Fairy. Tinkerbell and the Pirate Fairy ini telah ditayangkan pada 13 Februari 2014 yang diterbitkan oleh Jane MacBook dan pengarahnya ialah Peggy Holman. Kalau korang nak tahu, telah ditayangkan di Denmark pada bulan Februari, manakala di United States telah ditayangkan pada bulan April. Dalam filem ni semestinya akan ada pelakon-pelakonnya dan juga watak-watak yang mereka pegang. Jadi saya akan memperkenalkannya terlebih dahulu. Pelakon utamanya ialah Mae Margaret Whitman yang memegang watak sebagai Tinkerbell. Tinkerbell ni ialah seorang yang sangat pendiam tetapi pemikirannya sangat luas. Dan juga dia adalah seorang yang suka menolong kawan-kawannya dalam kesusahan. Dia juga telah mencipta sesuatu barang dengan idea-ideanya. Jadi kawan-kawannya juga memanggilnya sebagai Tinkerbell, seorang yang pandai memikir luas. Pelakon seterusnya ialah Christina Hendrick memegang watak sebagai Zarina yang telah menghidupkan cerita filem ini. Zarina ini adalah seorang pekerja serbuk pari-pari yang menjaga serbuk pari-pari. Jadi dia sangat ingin tahu tentang serbuk pari-pari ini, maka dia telah menghasilkan serbuk pari-pari pelbagai warna yang telah dia cipta. Ini adalah pelakon laki-laki iaitu Tom Hiddleston yang memegang watak sebagai James. James ini adalah seorang kapten kapal tetapi dia telah menjadi anak kapal kerana dia telah menghasut Zarina untuk mendapatkan pixie biru dan dia telah mempunyai niat jahat untuk menakluk dunia. Seterusnya iaitu Raven Simone yang memegang watak sebagai Idrissa. Idrissa ini mempunyai kuasa mengontrol cahaya dan mempunyai salah satu sifat yang sangat cemas apabila dalam situasi tegang. Pelakon terakhir ialah Megan Hilty yang memegang watak sebagai Rosetta. Rosetta ialah seorang pari-pari yang mempunyai kuasa mengontrol tumbuh-tumbuhan. Dia telah menunjukkan bakatnya di festival 4 musim. Antara nilai atau interaksi sosial kanak-kanak yang terdapat dalam filem ini ialah sifat ingin tahu, di mana pada minit 6 minit 14 saat Zarina dia amat ingin tahu tentang kehebatan pixie biru atau dikenali sebagai serbuk pari-pari sehinggakan dia menanya soalan-soalan kepada penjaga ketua. Dan kelebihannya terhadap sifat ingin tahu ini ialah dapat membantu kanak-kanak mengembangkan lagi pemikiran mereka dan juga membantu lagi mereka menguasai ilmu-ilmu pengetahuan yang baru. Nilai dan interaksi sosial seterusnya iaitu bekerjasama, di mana pada minit 21, Tinkerbell dan rakan-rakannya telah bekerjasama untuk mendapatkan kembali pixie biru yang diambil oleh Zarina. Nilai kerjasama ini adalah kunci kejayaan, di mana kita perlu berusaha bersama-sama dan tidak angkuh kepada diri sendiri. Nilai dan interaksi sosial yang terakhir ialah keikhlasan, di mana Tinkerbell dan rakan-rakannya telah memaafkan kesalahan yang dilakukan oleh Zarina, iaitu pada minit sejam 5 minit. Seterusnya, unsur-unsur pengajaran yang terdapat dalam filem ini ialah, satu pengajaran yang boleh kita ambil ialah kita hendaklah menerima atau mendengar idea seseorang terlebih dahulu sebelum membuat keputusan sendiri dan memberi peluang kepada mereka untuk menunjukkan bakat yang ada pada diri mereka. Ibu bapa perlulah mendidik anak-anak sejak kecil lagi dengan sifat keikhlasan supaya mereka akan mengikhlaskan diri untuk menerima kekurangan dan keburukan yang ada pada diri mereka. Pelajaran yang terakhir ialah ibu bapa haruslah mendidik anak-anak agar tidak mudah mempercayai orang yang baru dikenali selain daripada orang sekeliling, iaitu ibu bapa, adik-beradik dan saudara mara, agar kita tidak mudah ditipu. Okey, itu sahaja. Terima kasih kerana telah menonton. Saya mengharapkan agar video ini memberi manfaat kepada anda semua. Bye. Terima kasih. What did she do? She switched our talents. Uh-oh. You're a tinker. Take these things back right now. Okay. Remember, right arm,
left foot. Aye, aye. Look out! Harry! The power of the pixie dust is ours. We're going to fly! Can't believe my eyes! I broke something. Looks like I'm an animal thing now.